Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Skandal Lombong Pasir ini pendedahan terkini SPRM yang mengejutkan banyak pihak. Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Baki mendedahkan mungkin ada tangkapan lain. Wow. Ini menarik perhatian kita siapa agak-agaknya yang akan ditangkap pula oleh SPRM. Yang pastinya ada orang yang kini mula menggelupur ketakutan. Yang pastinya ada orang yang kini mula memikirkan masa depan beliau. Macam manalah nak hidup selepas ini kalau betul sudah didakwa dan kalau kalah di mahkamah. Nah, macam manalah hidup dalam penjara, saudara-saudara sekalian banyak spekulasi sedang bertebaran di media sosial. Ada yang meramal orang ini yang me, uh, ahli politik berpengaruh itu adalah si uh, Anu dan Anu uh, macam itulah. Ada juga yang mengatakan bahawa bukan si Anu, si Anu yang buat, Aha. tapi ada satu nama yang benar-benar menjadi bualan ramai di media sosial. Mungkin anda pun tahu di media sosial itu sedang uh, menular satu nama yang dikaitkan dengan skandal lombong pasir penemuan berjuta ringgit dan hampir setiap hari ada saja serbuan-serbuan baru penemuan-penemuan wang -penemuan yang banyak yang baru. Ha mengejutlah mengejut mengejutkan kita semua begitu banyaknya duit rasuah bertebaran di sana sini. Tapi kita gembira SPRM mendedahkan lagi mungkin ada tangkapan lain. Siapa orang yang ditangkap itu? Natizen bukannya menghalang tapi natizen kata cepat-cepat tangkap orang yang durjana itu. SPRM Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia tidak menolak kemungkinan ada lagi individu yang akan ditahan membabitkan siasatan pemberbadanan Menteri Besar Selangor MBI berkaitan konsesi perlombongan pasir dilakukan syarikat cabang pelaburan negeri itu. Ketua Pesuruh Jaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata, siasatan masih giat dijalankan oleh pegawai penyiasat bagi mengumpul maklumat berkaitan kes tersebut. Saya tidak menafikan akan ada daripada satu kes sekarang dah dua, tiga hingga lima kes. Jadi kemungkinan akan timbul lagi kes. Katanya kepada pemberita selepas persidangan meja bulat, KP SPRM bersama bank-bank komersial di sebuah hotel di sini hari ini. Dalam pada itu ketika ditanya sekiranya terdapat ahli politik lain di Selangor dalam radar kes tersebut selain yang kini disiasat SPRM, Azam berkata setakat ini siasatan masih melibatkan seorang individu ahli politik terbabit. Saya tidak tahu lagi buat masa ini mungkin hanya melibatkan seorang sahaja. Belum lagi timbul nama-nama lain katanya. Beliau juga unggan mengulas lanjut Berhubung dakwaan di media sosial berhubung ahli politik berpengaruh yang disiasat adalah Datu Sri Azambaki, kata uh, Azambaki uh, bukan Azambaki Datu Sri Azmin Ali. Beliau juga enggan mengulas selanjut berhubung dakwaan di media sosial berhubung ahli politik berpengaruh yang disiasat adalah Datuk Sri Azmin Ali. Saya tidak boleh komen. Ia boleh jadi sesiapa. Jadi tunggulah, kata Azam Baki. Mengulas lanjut, Azam berkata, SPRM menjalankan siasatan berdasarkan kepada maklumat dan aduan daripada pelbagai pihak. Jelas beliau, sekiranya kes itu melibatkan kepentingan awam, pihaknya akan terus menjalankan siasatan. Kalau kes melibatkan sektor swasta, Polisi kami mesti ada pengadu yang sahih datang kepada kami. Seperti saya katakan tadi kalau tuan-tuan dengar saya penuh uh, dengar saya penuh ucapan tadi, fokus kita adalah masih lagi melibatkan sektor swasta yang menjaga duit rakyat ataupun menguruskan dana rakyat. Kita tidak perlu menunggu pengadu sebenar hendak datang sekiranya pegawai-pegawai saya telah membuat satu verifikasi kes ini ada sebab yang munasabah untuk dijalankan siasatan. Jadi, perkara-perkara yang remeh-remeh mengatakan ini isu politik dan sebagainya, saya terserahlah kepada mana-mana mereka nak sebut tentang hal berkenan. Saya tidak akan komen tentang perkara itu katanya lagi. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Soronoknya walaun. adik Zahid masuk pas. Rupa-rupanya, ini senarai ahli keluarga pimpinan pas yang kini sokong Perdana Menteri ke-10 Anwar Ibrahim. Ha. Jadi, satu menyokong uh, pas, rupa-rupanya lebih ramai yang menyokong Anwar Ibrahim. Penyokong PAS yang juga digelar walau dilihat begitu soronok dengan penyertaan adik kepada Presiden UMNO, Datuk Abdul Hakim Hamidi dalam parti komponen Perikatan Nasional itu. Kegembiraan mereka itu turut menarik perhatian naib Presiden Amanah, Datuk Mahfuz Omar yang juga bekas naib Presiden PAS. Walau terkinja-kinja, komennya ringkas di media sosial disusuli dengan emoji ketawa. Bekas ahli parlimen POK Senai itu berkenan juga berkongsikan senarai antara ahli keluarga pimpinan PAS yang kini sudah menyokong perjuangan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Mereka terbabit adalah adik kepada Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknor iaitu Saidi Anan Maknor. Wah, ini baru tahu, ini baru kita tahulah. Saya pun baru tahu sudah lama jadi pengulas politik isu semasa tapi ini kali pertama saya tahu bahawa adik menteri besar Kedah rupa-rupanya iaitu Datuk iaitu Saidi Adnan Mat Nur telah pun menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Ha jadi baru satu. Saidi Adnan merupakan mantan yang dipertua YDP Angkatan Belia Islam Malaysia ABIM Selain aktif sebagai penceramah bebas dan guru agama di Kedah. Turut menyokong kerajaan Madani ialah anak yang di Pertua Pas Pusat 1982 hingga 1989 dan Mursyidul Ampas 1987 hingga 1995 Tuan Guru Haji Yusuf Abdullah Rawah iaitu Senator Datuk Seri Dr. Mujahid yang kini timbalan Presiden Amanah. Anak Presiden PAS 1989 hingga 2002, Datuk Fazil Muhammad Nur dan anak Mursidul Ampas 1994 hingga 2015, Datuk Nik Aziz Nikmat juga menyokong kerajaan kini yang diterajui Perdana Menteri ke-10 Anwar Ibrahim. Jadi sebenarnya saudara-saudara sekalian, kalau walau terginja-ginja, gembira mendengar adik Zahid Hamidi masuk PAS, mereka lupa bahawa ada juga pemimpin-pemimpin PAS senarai ahli keluarga pimpinan PAS yang sokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim paling penting sekali ialah pertama rupa-rupanya adik kepada uh, Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Makdor iaitu Saidi Anan Maknor pun sudah menyokong Anwar Ibrahim Saidi Anan merupakan mantan yang dipertua Angkatan Belia Islam Malaysia ABIM Perak selain aktif sebagai penceramah bebas dan guru agama di Kedah. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Salam sejahtera. Kemarin walaun suka sangat bila mereka tahu adik Zahid Hamidi serta Ipas. Malangnya apabila diberi penjelasan sepenuhnya, kemasukan adik Zahid Hamidi ke dalam parti Ipas sebenarnya tidak membawa apa-apa keuntungan atau kerugian kepada mana-mana pihak. Pas pun tak untung, AMNO pun tak rugi. Pertama sekali, adik kepada Zahid Hamidi bukanlah pemimpin AMNO. Beliau tidak ada apa-apa sumbangan besar pun terhadap AMNO. Boleh kata dia tak meninggalkan apa-apa nilai tambah. Itu menurut satu uh, ulasan daripada pemimpin AMNO. Beliau kata, Adik Zahid Hamidi ada di AMNO pun sama, tiada di AMNO pun sama. Manakala Puat Zarkasyi pula mengatakan bahawa kemasukan Adik Zahid Hamidi ke PAS sebenarnya tidak akan membawa apa-apa keuntungan kepada PAS. Bahkan mungkin hanya akan membawa mudarat kepada PAS. Kerana belum tentu Adik Zahid Hamidi akan kekal selama-lamanya bersama dengan pas. Karena pasti DNA darah yang ada pada Zahid Hamidi dengan adiknya mempunyai persamaan. Manalah tahu, satu hari nanti Adik Zahid Hamidi tak puas hati pula dengan pas. Siapalah tahu kan, kalaulah tiba-tiba dia sedar dalam pas sebenarnya tiada apa-apa. Selain daripada itu, menurut Puan Zarkasi, kalau yang heavyweight pun masuk ke dalam PAS, tiada apa-apa sumbangan, ini kan pula yang bukan heavyweight. Beliau merujuk kepada kekalahan beberapa uh, pilihan raya yang melibatkan PAS. Salah satunya ialah pilihan raya di Nenggiri. Apabila Puan kata Anwar Musa yang turut bersama di sana pun tidak membawa apa-apa kemenangan kepada parti Perikatan Nasional. Jadi, adakah kemasukan Adik Zahida Midi membawa makna menurut penganalisis politik dan pengulas itu tidak ada maknanya. Hari ini pula apabila itu berlaku, apa yang uh, mengejutkan kita ialah Zahid Hamidi seakan-akan tak kisah pun adik beliau masuk PAS. Sebenarnya kemasukan adik Zahid Hamidi itu tidak lebih hanya sebagai satu populariti, satu raih uh, perhatian semata-mata. Hanya boleh dikatakan adik Zahid Hamidi boleh membawa makna, mem boleh membawa kemenangan kepada perikatan nasional dan PAS. apabila ianya terbukti di litar lubang. Bagaimana cara untuk membuktikannya? Hanya satu, dicalonkan bertanding pilihan raya. Masalahnya, bolehkah adik Zahid Hamidi dicalonkan oleh PAS? <tik> Kalaulah adik Zahid Hamidi dicalonkan oleh PAS, adakah dia akan dipertandingkan melawan abangnya sendiri di Bagan Datuk kalau itu berlaku maka kita akan melihat satu perlawanan adik lawan abang persoalannya zahid bolehkah membiarkan dia kalah ataupun adakah adiknya mahu bertarung dengan abangnya kalau dia tidak dicalonkan di bagan datuk persoalan yang lain, lain pula akan timbul di mana kerusi akan diberi kepada adik Zahid Hamidi Pak sanggupkah memberi kerusi kepada adik Zahid Hamidi yang belum tentu boleh dibuktikan kesahihan kesetiaannya Kalaupun diberikan kerusi, kerusi itu boleh menangkah? Ha, itu persoalan-persoalan besar. Yang mula timbul Kalau dia nak tanding dengan Zahid Hamidi Silap-silap hari bulan dia tak boleh menang Kerana kalaulah UMNO Berkerjasama uh, sepenuhnya dengan Pakatan Harapan Dalam pilihan raya akan datang Maka Zahid Hamidi silap-silap akan menang besar Bagaimana untuk dapat kalahkan abangnya Dan mungkin juga adik Zahidah Midi akan keluar semula daripada PAS. Siapa tahu. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pendakwaan terhadap Daim Zainuddin semakin hari semakin mengejutkan kita. Hari ini pihak pendakwaan menyatakan mereka mempertikaikan cuti sakit Tundain Zainuddin yang telah diberikan. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda. Pihak pendakwaan hari ini mempersoalkan sijil cuti sakit dan ketidakhadiran Tundain Zainuddin ke mahkamah sejak bekas menteri kewangan itu didakwa atas pertuduhan gagal mengistiharkan harta pada Januari lepas. Timbalan pendakwa raya Lau Chin Ho memaklumkan kepada Mahkamah Session bahawa Daim Zainuddin, 86 tahun, tidak hadir pada prosiding hari ini dan pihaknya menerima sijil cuti sakit daripada pihak pembelaan yang dikeluarkan Hospital Asunta semalam Namun tiada sebarang alasan mengapa tertuduh dimasukkan ke hospital itu. Kita minta pihak hospital terbabit memberi laporan penuh mengenai keadaan Tundaim dan kita mahu doktor yang merawat Tundaim untuk datang beri penjelasan mengenai keadaan Tundaim sekarang. Kita juga mahu nursing sister yang tanda tangan sijil cuti sakit untuk datang ke mahkamah dan beri penjelasan. Apa sebab atas apa tu Daim dimasukkan ke hospital? Kerana tiada sebarang alasan diberikan kenapa beliau masuk hospital dan bila akan dibenarkan pulang, katanya. Mengenai permohonan Daim untuk meminda notis permohonan bagi merujuk persoalan undang-undang berkaitan pertuduhan dihadapinya, Law mempersoalkan. Sama ada betul atau sebaliknya ia arahan daripada daim kerana pindaan tersebut hanya dibuat semalam. Lo berkata permohonan agar daim menjalani pemeriksaan mental bagi memastikan beliau layak dibicarakan atau sebaliknya perlu didengar terlebih dahulu. Sebelum prosiding pendengaran bagi permohonan merujuk persoalan undang-undang dijalankan. Ini kerana sekiranya diandaikan Tundaim Daim tidak fit untuk hadir ke mahkamah, maka prosiding-prosiding yang selepas ini akan jadi tidak sah dan terbatal katanya. Timbalan pendakwa raya Muhammad Fadli Muhammad Zamri pula berkata, melihat pada rekod mahkamah, tertuduh hanya hadir ke mahkamah sekali sahaja. Sejak beliau didakwa pada Januari lepas dan pihak pendakwaan pembelaan telah memohon pengecualian kehadiran daim ke mahkamah melalui sijil cuti sakit daripada hospital Asunta. Perkara ini perlu diberi pertimbangan dan penekanan yang khusus memandangkan ia memberi satu kesan kepada mahkamah memandangkan tertuduh gagal mematuhi arahan-arahan arahan yang diberikan oleh mahkamah seperti mana jaminan diberikan oleh mahkamah kepada tertuduh. Alasan tertuduh tidak hadir ke mahkamah tidak boleh dijadikan satu sandaran. Mandangkan alasan diberikan itu tidak mengikut pekeliling atau arahan daripada Ketua Hakim Negara berkenaan dengan penangguhan atau ketidakhadiran tertuduh ke mahkamah jelasnya. Muhammad Fadli berkata sijil cuti sakit itu tidak menyatakan daim unfit untuk hadir ke mahkamah hari ini selain tanda tangan pada sijil tersebut adalah daripada nursing sister bukan pengamal perubatan. Mahkamah beri perlu beri arahan tegas kepada tertuduh jika beliau ingin memohon penangguhan mohon untuk tidak hadir ke mahkamah. Segala peraturan ditetapkan perlu dipatuhi supaya ini boleh dijadikan sebagai satu sandaran bukan sahaja kepada mahkamah ini tetapi kepada mana-mana mahkamah seksyen dan magistrate katanya lagi. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe